kita sambung pada muka surat 78 bab 3 homeostasis dalam haiwan. Ingat lagi apa dia perkataan maksud perkataan homeostasis? Ya, yeah, homeostasis merujuk kepada pengekalan persekitaran dalam badan. Jadi, uh, kita dah tengok sebelum ni homeostasis dalam uh, manusia, ya. Yeah? Kita tengok pada dua pengekalan ataupun dua kawal atur iaitu kawal atur kandungan air dalam badan dan kawal atur suhu dalam badan. Yang ini kita tengok homeostasis dalam haiwan pula ya. Ditunjukkan sini ada dua jenis haiwan, satu kucing dengan anjing. Okey, yang istimewanya ialah kucing dengan anjing tidak ada tidak ada kelenjah peluh kecuali di tapak kaki. Jadi bagaimana haiwan itu kekal ke homeostasis sekarang macam kita kita nak kekalkan suhu kita berpeluh. Jadi dia tunjuk kucing satu cara ialah jilat bulu di badan. Ya. Uh, anjing pula jelikan lidah ya. Uh, lagi satu kucing bulu dia akan menegak apabila sejuk. Ah ha, ini lebih kurang macam kita lah. Okey kita tengok haiwan yang lain seperti reptilia pula. Tadi uh, haiwan mamalia. Yang ini haiwan reptilia. Kalau macam cicak, macam mana dia kawal atur suhu ya. Jadi satu uh, aktiviti bad badan menjadi perlahan. Otot berfungsi pada kadar yang perlahan. Pergerakan dia pun perlahan. Jadi kata metabolisme rendah suhu badan menurun. Kalau persekitaran dia panas, jantung berdegup dengan cepat, pergerakan jadi lebih pantas, kadar metabolisme cepat dan suhu badannya meningkat. Kalau siput babi pula dia hasilkan bendalir dan cari tempat untuk kurangkan penyejatan air kalau waktu panas ya. Kalau dia kehilangan banyak air bila waktu panas lah untuk lebah ya eh. Lebah ada lapisan kulit berlilin dan kehilangan wab air berlaku melalui spiracle pada badan. Jadi kalau nak kurangkan kehilangan air, dia tutup spiracle antara dua gerakan pernafasannya untuk kurangkan kehilangan air.